Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim: A'udzu billahi minash Tabarakalladhi biyadihil mulk wa huwa ala kulli syai'in qadir. Sadaqallahul azim. Terima kasih Tuan Pengurusi Majlis kepada semua ahli kuasa karya Tuan-tuan pegawai masjid Muslimin dan muslimat mudah-mudahan dirahmati, diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. kita membaca kitab Tajzib Atraful Hadis pada huruf amzah. Yang pertama muka surat yang ketujuh Harfun hamzah. Huruf al-hamzah. Hadis yang pertama. Atiba baljannah jannah al-Qiyamah fa an taftihu fa yaqulu khazin man anta. Fa aqulu Muhammad fayaqulu bika umirtu alla aftaha li ahadin qablaka rawahu imam ahmad an anas bin malik radhiyallahu an kata nabi sallallahu alaihi wasallam ati babal jannah tibalah aku di pintu syurga yaumal qiyamah pada hari kiamat fa an taftihu terus aku pintak dibuka pintunya fayaqulul khazin maka berkatalah yang menunggu pintu syurga al khazin man anta siapa kamu faaqulu lalu aku berkata muhammad aku adalah muhammad fayaqulu bika kata penunggu itu bika umirtu aku ni diperintahkan untuk engkau Allah aftaha tidaklah aku membuka li ahadin kepada siapa-siapa pun qablaka sebelum daripada engkau hadis ini adalah riwayat daripada Imam Ahmad daripada seorang yang berkhidmat dengan Nabi SAW Anas bin Malik radhiyallahu an. baik tuan-tuan yang saya hormati siapa orang yang pertama masuk syurga Jawapannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila Nabi sampai di hadapan pintu syurga, Nabi tanya kepada penjaga dia, Al-Khazin yang menjaga pintu syurga. Bukalah pintu ni. Penjaga tu tanya pula, "Man, man anta?" Siapa kamu? Jadi malam ni kita dapat man anta pun jadi. <guluh> dapat man anta pun cukup lah Apa hang belajar hari ni? Man anta? Siapa awak? malaikat tanya Nabi kamu siapa takkan malaikat tak kenal Nabi Muhammad takkan malaikat-malaikat tak kenal ni Nabi Muhammad ni takkan tak kenal tapi buat siapa Nabi malaikat tanya juga pada Nabi buat saya amanah buat saya tugas buat saya kerja tuan-tuan tengok dalam cerita Isra' dan Mi'raj kisah Isra' dan Mi'raj Setiap tingkat langit yang Nabi nak pergi tu Semua malaikat tahan Takkan dia tak kenal Jibril Kira lepas palang lah Smart tag sudah lah Tak pun taj'inggu Lepas gitu Dah tahan Siapa ni? Muhammad Aku bawa Muhammad Tanya, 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 tanya Paksa apa? Paksa taatnya malaikat kepada perintah Allah Siapa nak lintas Siapa Nabi tanya dulu kalau semua orang macam ni selamat tuan, selamat. Kita hari ni tanya VIP nak mampu eh. Hang tak kenal aku. Minggu depan tukar. Padahal tugas kita. Saya teringat dulu tahun 1988. Waktu tu sukan Olimpik. Dekat Seoul. Dekat Korea. Nah. No siaran langsung dia tunjuk gambar pemimpin Malaysia melawat kem sukan Malaysia punya dia pergi melawat orang Korea tu dia tahan pemimpin Malaysia tu saya tak sebut kan nama dia sebab saya tak pakai tag nama ni bayangkan tuan-tuan satu orang jaga pergi tahan hamba Allah ni sebab saya apa? sebab saya tak pakai tag nama dah pakai baru masuk ni dia ni cerita Korea dulu ni waktu jadi sukan Olimpik dulu ni yang ni dia nak cerita kepada kita betapa amanahnya para malaikat betapa mereka ni taatnya kepada Allah subhanahu wa ta'ala bila Nabi kata buka pintu man anta hang siapa? Muhammad dia kata aku tak pernah buka pintu ni melainkan hanya untuk engkau subhanallah masya Allah Tuan-tuan yang saya hormati. Yang kedua, yang Nabi nak cerita dalam hadis ni. Tentang kemuliaan Nabi. Baginda adalah orang yang paling bangga, paling ramai sekali pengikut umatnya di hari kiamat. Semua Nabi-Nabi ni berbangga-bangga dengan pengikut masing-masing. Umat masing-masing. Tetapi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cukup suka dengan kita. Sebab kita adalah yang paling ramai umatnya kepada Nabi-Nabi nak banding dengan Nabi yang lain Nabi kita, Nabi Muhammad umat kita lah yang paling ramai sekali kebanggaan Nabi pada kita sebab kita lah umat Rasulullah yang paling ramai masalah dia, kita bangga tak kita ni jadi umat Rasulullah <gif> yang tu yang jadi persoalan tu, bangga ke tak bangga jadi umat Nabi Muhammad apa benda yang menunjukkan yang kita ni bangga jadi umat Rasulullah kita tonjolkan sifat Rasulullah dalam diri kita kita tonjolkan akhlak yang Rasulullah buat kalau boleh kita benda -ben akhlak macam akhlak Nabi Muhammad kita laksanakan apa tuntutan yang Nabi Muhammad ajar sunnah yang Nabi Muhammad tinggalkan itulah tanda yang kita ni bangga kita ni bersyukur kita ni jadi umat Nabi Muhammad tapi apalah maknanya tuan-tuan kita ni dengan Nabi Muhammad tak kenai dengan sunnah Nabi kita rasa tak apa nak sesuai duk pelan-pelan tolak sunnah Nabi ni sunnah Nabi ni boleh buat penyakit sunnah Nabi ni kalau ikut tak dapat penyakit tapi nak di hari kiamat nak jumpa Nabi minta syafaat di hari kiamat nak jumpa Nabi nak minum telaga kausar Duk minta ayam telaga kausar. Tak malu ke tuan-tuan. Besok sampai di hari kiamat malaikat cabut kita pergi lontar jauh-jauh. Pergi lempak jauh-jauh. Tak malu kan? Nabi kata, hari tu umat aku tu yang lempak siapa? Muhammad, kamu tak tahu lepas kamu mati, puak-puak ni buat hak benda hak kamu tak nak buat. Mereka ni duk buat benda hak kamu tak nak buat. Sebab tu dilempar jauh-jauh. Jangan duk rapit dengan telaga kausar ni. Soalan yang kita kena tanya pada diri kita, dapat tak tuan-tuan kita ni minum air telaga kausar Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau perangai kita macam ni. Dengan tak sayang pada dia, boleh pi tukar sunah lain pula, Duk kata hak lain lebih bagus daripada apa yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita ikut Nabi ke, kita tak ikut Nabi ke, Nabi Muhammad ada hadis syurga, ni hadis yang kita baca ni, tak ada orang yang malaikat buka pintu syurga, mula-mula sekali, nombor awal sekali, melainkan hanya untuk Nabi, maknanya Nabi Muhammad, ah, dia dah ahli syurga lah, kita ikut dia ke, kita bantah dia ke, dia ada syurga, yang tak tentu lagi kita, jadi kalau orang tanya pada kita, ha, nak ikut siapa, aku nak ikut orang yang dah gerenti masuk syurga, siapa yang gerenti masuk syurga, jawab, tak orang ni jawab. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tu dia jawapan dia. Dak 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 hang la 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 ni kita duk keliru aku duk keliru orang. aku duk keliru pasal apa? Dah, hak ni kata lagu ni, hak ni kata lagu ni, nak lagu apa? Aku ikut orang yang dah boleh masuk syurga. Siapa dia orang yang dah boleh masuk syurga? Orang yang dah confirm masuk syurga ialah Nabi Muhammad. Kalau gitu aku ikut dia. Apa jalan dia? Apa cara dia? Aku ikut. Mesti betul dah. Takkan dia masuk syurga kalau dia salah. Yang tak betul yang tentu salah kita. Pelik tuan-tuan. Yang tak tentu masuk syurga tak mau ikut orang masuk syurga. Pelik yang belum tentu masuk syurga bersungguh-sungguh nak ikut orang yang belum tentu masuk syurga salah lah tu orang yang nak confirm masuk syurga Nabi Muhammad baik aku ikut dia sebab tu ada orang ikut Nabi sebijik-sebijik-sebijik sebiji. Rambut cara Nabi, janggut cara Nabi, duduk cara Nabi, jalan cara Nabi, makan cara Nabi, tidur cara Nabi, semua cara Nabi. Ibadat cara Nabi, muamalah cara Nabi, menikah cara Nabi, bekerja dengan cara Nabi. Sebab apa? Sebab aku nak bawa ikut orang yang masuk syurga lah. Iaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Sampai potong kuku pun ikut cara Nabi. Kita membelasah main potong kuku, main gigit jari gigit kuku sambil dengar khutbah potongkan gigi dah potong jatuh tak kepek main hamba Allah si baik dia buat sejadah, jenis tak buat sejadah melekat kuku tang mana kita ni tuan-tuan jadi kalau kita nak selamat kita ikut orang yang dah confirm masuk syurga orang itu ialah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dia lepas titian sirat dia lepas telaga kausar baginda lepas segala bendanya dan dia masuk syurga kita pun nak jadi lepas macam tu juga minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada wassalihin walaupun kita dikerak lapan sekalipun aku tetap nak ikut Nabi Muhammad pasal jalan yang dia bawa ni confirm betul hadis yang pertama baik yang kedua itil ma'ruf bunyi bacaan tu bukan itil walaupun dia ada amzah bunyi dia i amzah tu bunyi lagu mana kalau disambung daripada sebelum dia dia wujud lah amzah tu tapi sebab kita mula pada huruf alif di situ maka amzah dia tak dibunyi dia tak boleh dua alik dengan Amzah dalam satu perkataan dia tak boleh baca i'til dia tak mahu kalau kita baca Quran tajwid lah dia baca i'til sebab apa i? sebab bawah pada Amzah tu rumah ya i'til ma'ruf kalau kita baca tajwid <Sessir> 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 wajitana bil mungkar wanzur ma yu'jibu uzunaka an yakula laka al-qawmu iza kumta min indihim fa'tihi وانظر الذي تكره أن يقول أن يقول لك القوم إذا قمت من عندهم فجتنب رواه الجماعة باي إيت المعروف داتانكن كبيكن المعروف باي باو كبايكا باو كمعروف وجتن dan kata dia lagi yang mana mungkar itu hendaklah kamu jauhi wanzur ma yu'jibu dan hendaklah kamu fikir dan hendaklah kamu telek terlebih dahulu apa yang kamu nak cakap ma yu'jibu uzunaka ay yaqula lakal qaum hendaklah kamu bertutur dengan perkataan yang mana suka dan manis telinga engkau mendengarnya Idza kumta min indihim fatih ditakdirkan kalau pertuturan itu pada kamu ketika kamu berjauhan daripada penutur wanzuril ladzi takrahu ay yaqulalakal qaum idza kumta min indihim faj tanbih maka pertuturan itu hendaklah dikeluarkan dan sebaliknya begitulah juga rawahu al jamaah baik hadis ni dia nak cerita apa pertama Itil ma'ruf. Tolong bawa, tolong buat benda ma'ruf. Ma'ruf benda baik. Nabi pesan pada kita apa dia? Tolong kerjakan benda yang baik. Perbuatan yang baik. Nabi pesan. Apa-apa benda yang baik tolong buat. Tadi ada budak tu ambil wuduk kat luar. Dia kata kat saya, "Pak cik, ni cincin pak cik ke?" Saya pun tunjuk cincin saya. Saya ada cincin dah tu cincin siapa mana saya tahu Pergi bagi ke orang masjid suruh dia bersimpan siapa ada cincin pergi ambil dia simpan cincin tu tak tahulah dia bagi kat siapa main tanya kat saya pakcik ni cincin pakcik ke nampak sangat tua saya panggil pakcik ni tak saya ambil pakcik panggil tok lagi tua kita sembunyi benda hak jatuh tu pun kita tolong simpan itu pun benda baik duk tengok dompet orang je tu... malas payah cari banyak kerja pula biar pergi dari situ ambil pergi bagi kat jatuh kuasa ni ada tabuk ni dompet apa hilang tau lah. itu pun kebaikan tuan-tuan bayangkan berapa banyak kebaikan yang paling kecil sekali apa jumpa paku jumpa batu jumpa kayu tengah-tengah jalan tu tolong selamatkan orang daripada batu paku tadi pun itu dah dikira sebagai sedekah kalau yang tu pun rasa berat sangat senyum pun dah dikira sedekah. Tu pun dah nama baik dah. Senyum pun dapat baik dah tuan-tuan. Tuan-tuan tengok satu orang nak bangun sat lagi ni, kawan jenis sikit pinggang macam. Nak bangun tu kena tekan dekat kapek dulu main gagah kat dinding dulu, baru boleh tegak. Tegak tu pula tak boleh jalan terus, kena diam baru boleh konak. Tuan-tuan tolong -tuan, angkat dia, tuan-tuan tolong -tuan, jadikan badan tuan-tuan ni tempat dia bersandar pun dah kira baik dah. Sebab ada orang yang sakit pinggang macam tu. Nak bangun Allah. Sebab tu tu imam kena fikir juga makmum. Dia baca ayat panjang dua muka satu rakaat teriak makmum. Ku tak mai dah masjid ni. Kena fikir juga oh nak bangun macam mana. Jangan laju sangat, jangan cepat sangat. Ada tu imam hak rukuk lama. Sujud pun lama, dia tak tahu orang tua ni sujud lama pun terkentut jenis luas je mana tu beruk ketuk-ketuk pula itu pun dikira kebaikan tuan-tuan punyanya banyak makna kebaikan ni bukan setakat wakaf saja benda hak baik ni tuan-tuan kalau sebut tang wakaf saja kita ada sebut ilmu yang dimanfaatkan ilmu apa nama sedekah jariah doa anak yang soleh tapi jarang kita sebut yang dapat pahala berpanjangan tu apa? Al-Quran mushaf yang diwakafkan. Tuan-tuan duk letak Quran di masjid, di surau ni. Orang duk baca Quran tu, berpanjangan pahalanya. Kita duk letak pada mahat tahfiz, budak-budak duk usung Quran sampai koyak. Tuan-tuan tahu tak budak-budak hafal Quran ni tuan-tuan sampai koyak. Duk buka-buka buka, buka, buka selak. Yang letak di masjid ni tak buka-buka 10 tahun yang buka anak-anak bagi orang baca. Saya suka lepas sembahyang subuh tu imam ambil Quran, makmum ambil Quran baca semuka. Habis baca habis sembahyang balik. Habis baca Quran balik. Baca sikit-sikit. Wa -sikit. basyiril <tik> <tik> ladina Ma amanu. Makmum pun ikut. Wa basyiril ladina amanu ikut wa salihat solihat makmum pun ikut wa solihat sehari semuka setahun habis 30 juzuk kalau rajin lagi tu imam baca makna pula terjemahan dia tiap-tiap kali subuh sat lagi mai sembahyang zuhur habis sembahyang zuhur surah waqiah sat lagi habis sembahyang asar sat lagi baca pula surah al-mulk ni tuan-tuan dah ada ni, ni. Duh, surah Al-Muq ni kainnya banyak kita duk baca ni tuan-tuan ni dapat pahala ni termasuk yang dapat pahala berpanjangan tu apa tuan-tuan sediakan wakaf tempat orang duk menunggu bah duk tunggu orang buat kerja duk tunggu dapat pahala berpanjangan termasuk yang dapat pahala berpanjangan mengairi sungai longkang, parit dapat pahala yang berpanjangan Tuan-tuan, kiah kalah macam-macam. Itil ma'ruf. Bawa kebaikan. Buat kebaikan. Wajitani bil mungkar. Dan jauhilah kemungkaran. Nombor dua pesan Nabi. Wajitani bil mungkar. Jangan buat benda mungkar. Sikit pun tak mau Sebab kita takut dia jadi berpanjangan. Paksai, Nabi pesan. Wajitani bil mungkar. Jauhi daripada mungkar. Yang seterusnya ketiga wanzur mayung jibu uzunaka dan hendaklah kamu tengok mayung jibu uzunaka. Kamu kena tengok benda yang benda hak kamu suka dengar pada telinga. Kalau telinga kamu sendiri suka mendengar ayakula lakal kaum idha kunta min andhim fakti. Kalau telinga kamu sendiri suka mendengar apa yang kamu cakap, maka kamu cakap. Maka kamu boleh cakap pada orang ramai di kalangan kamu. Maknanya tuan-tuan, kalau kita ni nak bercakap, Nabi pesan. Cuba dengar pada telinga kamu sendiri. Kamu suka tak kalau orang cakap, paksa kamu, apa yang kamu cakap? Kalau kamu suka, kamu cakap. Kalau kamu tak suka, tak payah. Wanzur allazi ta'antak takrahu ay yaqul laqal qam idha kumta min indihim fajtanbi. Kalau benda yang kamu nak cakap tu benda yang kamu sendiri pun tak suka orang bercakap pasal kamu, maka elakkan daripada bercakap. Nombor tiga pesan Nabi pada kita, nak cakap ni kena tengok. Orang kita ni ada sebut cakap malam-malam lain, cakap siang-siang lain macam mana atau lupa peribahasa. Malam-malam pandang-pandang, siang-siang apa tak lupa. Nak tengok tu kiri kanan dulu nak cakap nak cakap kena tengok dulu main bukan main bercakap kadang-kadang kita bercakap ni kok suka kita kita duk kata dekat laki orang hang tengok menantu laki tu wah tahu aku tengok tahu macam mana tu dia tak tahu adik dia sebelah orang yang kita kata tu adik dia sebelah kita Tuan-tuan tahu di sekolah saya tu ada 3 4 orang. Saya pun tak tahu. 3 4 orang penyanyi pelakon mak bapak dia duk sekolah saya. Saya tak tahu. Depa tak habaq. Depa pun tak habaq kat saya. Ada satu juara akademi apa tahu. Mak dia ada kat sekolah saya. Saya tak tahu. Buatnya saya kutuk budak tu depan mak dia je nak. Anak dia pelakon. Duk sekolah saya. Yang anak ni pelakon pak lawak ni, yang anak dia jadi pelakon pak lawak, mak bapak dia duk mengaji dengan saya. Baru minggu lepas saya tahu. Anak dia tu maharaja lawak. Mana saya tahu kita akan kenal maharaja apa? Kopi maharaja kita tahu. Rupanya anak dia program maharaja lawak, anak dia masuk. Mak dia pula duk mengaji dengan saya. Ah, oh, sebab tu nampak Ada pula yang anak menakan dia pula mati Covid baru ni. Artis apa tu? mati mengandung semua ni. Mak menakan dia duduk situ pula. Kalau saya kata benda tak elok lah apa rasa dia? Kita ni tak tahu ni tuan-tuan, dalam kita-kita masyarakat kita ni, dalam kaum kita ni, siapa orang tu kita tak tahu? Kadang kita kata kat kedai tu, masak tak sedap, padahal pak ada sebelah kita. Hang makan nasi tahu nak, kedai depan tu sedap. Hmm. Kari kepala ikan apa? Masam bila punya kari. Pak dia sebelah. Kadang kita kutuk dia pula, "Oi, kaya dia tu, kaya apa itu mesti menang nombor ekor." Kadang adik dia sebelah kita. Sebab tu Nabi kata, "Tengok dulu sekeliling kamu dengan siapa kamu nak cakap." Yang kedua nabi pesan bila nak cakap tu cuba fikir dulu. Telinga kamu ni suka tak apa yang kamu cakap tu? Sebab tu kalau kita nak cakap nak puji orang. Puji belakang dia. Lagi bagus. Kalau tak ada benda nak cakap apa diam. Diam. Kita duk komen tu imam baca. Duk nyembang kaki lima. Imam tadi baca ayat pendek aku tak ada nak petiha dia rukuk lah apa punya imam. Buat kepala lembek lagi tu. Dia tak tahu cucu tu imam sebelah tu. Tok. Tadi ada orang kutuk tok. Dia kata apa? Tok tak jadi imam. Baca ayat pendek. Tak ada nak habis petiha. Amin tunjuk kat tok mana dia. Tu orang tua tu. Aku jadi imam besok aku tak mau Aku letak je atas. Ha sudah tuan terasa tu tuan-tuan dia letak je tuan tak mau jadi imam jenuh tu lebih tu pula nak ganti jadi imam lagi pendek ayat dia baca enak apa enak bagi dua rakaat satu satu enak apa enak rakaat satu hak kedua ni fasal lil ah ha, baru hang tahu macam mana nak jadi imam sebab tu tuan-tuan bila kita nak cakap berhati-hati macam saya ni nak ceramah ni sebab tu orang Arab kata bercakap ni lebih tajam daripada pedang pedang kalau saya ada tuan-tuan kalau saya mengamuklah tiga empat orang depan ni tak boleh lari mana yang paling untung siapa hak depan pintu saya bawa pedang dia lari dah sebab tu perkataan lebih bahaya daripada pedang pedang kalau dia libah hak depan ni saya tapi perkataan kalau dia libah satu dunia boleh dengar sekarang apa yang kita nak tengok ni tuan-tuan ni ni siaran langsung sampai ke mana berapa ribu duduk tengok kita sekarang hak sekarang, lepas ni tengok lagi bahayanya tuan-tuan, kalau kita cakap tak berlapik kalau kita cakap tak ada fakta, kalau kita cakap tak betul kalau kita cakap salah dia akan sebar satu dunia nak perbetul balik bukan senang sebab tu Nabi kata wanzur tengok apa benda yang kamu nak cakap Jangan main sedap mulut saja nak cakap tentang mikrofon kat depan dia. Baik. Maksudnya hadis ini mengarahkan kita mengelokkan akhlak, menjauhkan umpat celah dan kata mengata sesama Islam. Baik, hadis yang ketiga. Fatul almin nisyan. Wa idha'atuhu an tuhaddisa bighayra bihi ghayra ahlihi. Rawahu ibnu Abi Shaybah. Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut afatul almi annisyan. Penyakit kepada orang yang mengaji ni apa? Lupa. Afatul al penyakit orang mengaji apa dia? Annisyan, lupa. Lagi. Yang kedua kata dia, wa idha'atuhu an tuhaddisa bihi ghaira ahlihi yang kedua dan kalau diajarkan ilmu kepada yang bukan tarafnya itu nama dia sia-sia riwayat ibnu abi syaibah ada dua benda yang nabi sebut dalam hadis ni nombor satu penyakit orang mengaji apa dia penyakit orang mengaji lupa annisyan Allahu akbar tuan, -tuan. ni penyakit kita penyakit lupa pasal apa lupa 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 tu sifat kita ada lupa yang bagus ada lupa yang tak bagus ada lupa tanda-tanda lain baik ada benda yang lupa sebagai satu nikmat sebagai suatu nikmat Allah lupakan dia apa dia? Allah bagi ke orang perempuan dia lupa sakit bersalin waktu bersalin hari itu retak hospital punya kuat menjerit siapa yang pernah tunggu isteri dia bersalin tak tahu dia dengar pada pengalaman tambah pula sekali beranak tu empat bangsa sekali duduk berlawan Aduh, Allah sakit. Mai hak pula. Ayo kuat tuan-tuan. Nek bulu rumah. Habis-habis salin dia jahit lah apa semua ni. Dia kata kat lelaki dia, abang, oi cik tak mau dah beranak. Seksa tengah beranak, cik tak mau dah. Kemarin pergi cik mengandung pula dah. Dalam duk tak mau tak mau mengandung pula. Allah bagi dia lupa. Kalaulah dia tak lupa sakit salin tu tak mau dah beranak macam mana Abang tuan abang nak beranak cek tak mau serik dah tapi Allah bagi pada depa lupa pillah supaya dapat nikmat manusia ni bertambah kalau tidak siapa nak jadi khalifah yang kedua lupa dengan sebab memaafkan orang kesalahan orang lain berapa banyak kita buat salah dengan isteri kita minta maaf, isteri maafkan kita dia lupa salah kita dia lupa sungguh tuan -tuan. cuba tengok Nabi Muhammad melupakan musuh-musuh Nabi Muhammad bila masuk Islam, Nabi sayang dekat mereka, Nabi bagi kerja dekat mereka Nabi tak ada nak ingat lah tu lupa yang penuh dengan keniamatan ada juga tuan-tuan lupa sebab dia benda tak penting sebab itu otak kita ni ada berapa bahagian. Orang selalu sebut otak ni dua bahagian. Otak kanan, otak kiri. Sebenarnya dia ada tiga. Dua otak ni kiri kanan. Tapi dia ada tiga side. Side hak ni, hak depan sekali ni. Side hak tengah, side hak belakang. Dia ada tiga side. Memanglah dua. Hang kita tengok dua. Tapi dia tiga peringkat. Peringkat pertama, duduk tang depan Ni. Ni. Saya start kuliah tadi 8 5 minit. Apa yang tuan-tuan dengar tadi ni sekejap ada, sekejap simpan, sekejap lupa. Apa yang saya ajar tadi? Apa apa ingat? Man anta, ha, dia ingat. Oh ada yang nama, oh man tu lupa. Sebab tu dia mesti ah lupa nampak. Automatik dia garu dahi dia. Lupa betul Allah, lupa nampak. Sebab tang sini, apa yang kita dengar tadi baru tang sini ingat. Siapa yang sebut man anta tadi? Setahun dia tak lupa. Sebab dia ingat tang sini lah. Aku duk ingat lagi Ustaz Kazim mengajar aku man anta sampai sini ni. Satu lagi ingatan yang takkan hilang, nama dia di belakang. Di bahagian belakang kepala kita nama kita sendiri, nama anak, nama cucu, nama mak, nama kampung, nama negeri dia takkan lupa di belakang ni. Sebab tu kalau tuan-tuan tertomoi, eh, jatuh motor, benjo dai, insya-Allah tuan-tuan ingat. Mat, mat. Bengkok dia ni, mat. Hang kena aku, kena aku, kena aku. Ni apa-apa? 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 Dia sepak kita tu. Aku ingatlah pak siapa? Pak siapa dia baru tertomoi? Tetapi kalau dia terlentang, jatuh bilik ayak depan tu tengah duduk-duduk, terlentang kepala ke belakang, cuba tuan tu, tu, tanya dia. Mat, ni berapa Mat? Wah. Tu yang jadi biul. Seminggu ke oh tak ingat. Ni, hak belakang ni. Sebab tu orang tua-tua pesan, jangan tampar belakang kepala orang. Bergegau tak dia, ingatan dia lost. Dia habis. Berapa banyak orang yang jatuh bilik ayak? Hak belakang tu. Cuba kita tanya, Haji, Haji Mat jatuh bilik ayak, dia tertumuh hingga terlentang. Dia tegak tu tak jatuh. Bodoh ha. Aku tanya dia jatuh belakang ke depan, dia kata jatuh ke tepi. Tepi tak apa, tu vertigo nama dia. Tapi kalau jatuh ke belakang ni tuan-tuan, kadang dia koma, kadang dia pingsan, kadang dia tak ada. Dia tak ada. Sebab tu kalau hak belakang ni tuan-tuan lupa, tu nama dia nyanyok. Sepatut tak boleh lupa. Hang nama apa? Kamu nama apa? Tu yang aku masuk hospital. Eh. Lupa nama. Sebelum masuk ingat, ingat nama Osman. Bila masuk lupa tu. Ha nampak tak? Agak-agak kita nak hantar dia pergi mana? sebelum masuk hospital hang ingat nak lah nama hang apa ingat nama Osman ni hang ingat tak lah lepas masuk ni tak ingat lupa lah pak apa bahagian belakang switch dia kacau sebab tu bahagian switch belakang ni tuan-tuan jangan -tuan, duduk kacau kalau hak belakang ni dia kacau dia jadi nyanyok dia jadi gila dia jadi pelupa sebab tu kalau kita nak mengaji pastikan ilmu kita duduk tengah-tengah ataupun duduk tam belakang kepala InsyaAllah tak lupa lah. Kalau duk tang sini tuan-tuan. Keluar pada pintu cermin tu. Dia tengok cia kotia depan tu. Dia lupa tuan. Ha ni. Jadi waktu saya duk mengaji dulu. Macam mana nak bagi ingat. Supaya hafazan Quran ni. Melekat tak hak di tengah-tengah kepala melekat tuih di belakang kepala. Macam kita lekat surah Al-Fatihah. Tuan-tuan hari ini melekat surah Al-Fatihah. Tolaklah macam mana pun. Tak boleh lupa lah. dah tang sini lah. tu yang saya doa aja budak-budak yang nak hafal Quran. Nombor satu, baca satu muka surat empat puluh kali. Tuan-tuan di sini yang nak hafal surah As-Sajdah. Nak hafal surah Al-Insan. Kok-kok nak jadi tu Imam lagi dua tahun baca surah as-sajdah tu satu muka surat tu 40 kali satu ayat 40 kali satu ayat 40 kali lepas cukup 40 kali baru hafaz insya-Allah tuan-tuan kalau tuan-tuan boleh hafaz tuan-tuan bila baca tu seolah-olah tuan-tuan nampak ayat Quran depan mata maknanya ingatan kita ni dah kuat ha lepas tu pantang dia lah ada yang kata tak boleh makan kepala ikan lah apa lah pulang memang saya sampai lah tak makan kepala ikan kari apa semua tak makan sampai sekarang orang kata ustaz yang tu lah sedap sedap bungkus suka hang lah sedap benda-benda lain lagi sebab saya lebih sayang hafalan saya ni daripada benda tu saya takut bila makan benda-benda tu dia ganggu ingatan yang kedua jangan buat maksiat jangan duk tengok benda haram dia ganggu kita kita punya ingatan al ilmu nurun kata guru imam syafi'i ilmu ni adalah cahaya Nurullah la yahdi alal ma'asi. Cahaya Allah tak akan masuk dalam orang yang buat maksiat. Cahaya tak akan masuk dalam orang yang buat maksiat. Dan itulah penyakit orang yang mengaji. Nama dia apa? Nama dia lupa. Afatul an an-nisyan. Yang kedua. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam wa idha'atuhu an tuhaddisa bihi ghaira ahlihi dia kata ilmu yang sia-sia ni apa? Ilmu yang sia-sia ialah ilmu yang diajar bukan pada orang dia. Birairi ahlihi. Bukan pada orang dia. Pergi aja budak tadika ilmu rumah tangga. Budak tadika lima tahun. Adik hari ni kita nak belajar zihar. Nah? Ulang adik. Zihar. Pakai duk hapai budak tu zihar tu menatang apa? Dia tak ada faedah untuk dia. Umur dia 4 tahun pi ajar umrah dan haji. Dam takhir, dam apa semua pi cerita kat budak terdikah. Tak. Dia tak boleh. Bukan semua ilmu kena pi ajar kat dia. Okay. nak mengajar ni kena tengok dengan siapa? Tuan-tuan, saya ni baru 2-3 hari ni start ceramah balik. Start kuliah balik. Pertahun tak ada ceramah PKP ni. Duk ceramah dalam Facebook. Dulu saya tak ada kuliah maghrib. Sebab apa? Sebab duk ceramah. Kuliah tak ada. Sebelum ceramah. Kerja saya kuliah sepanjang masa. Saya start mengajar tahun 90. Tahun 90 dah start mengajar. Dah 32 tahun Tua pada umur tuan-tuan ni Tapi nampak saya maintain Muda Amela lah Nak tahu apa tua dah <laughs> Nak tahu apa tua dia Dia kata sedut lemak bohong. Baik saya mengajak Mula-mula kuliah maghrib ceramah kuliah ceramah tak ada kerja buat kitab mata nu sampai mata pau masjid masjid matang janggui masjid batu nu, tahun 94, 95 sampai mengajak sungai dua mengajak sampai belah-belah pulau ni dulu-dulu ni lepas tu tak ada nak mengajar kitab dia pergi mengajar ceramah lah dah tak ada kitab main ceramah lah buat di padang buat di masjid buat di stadium buat di macam-macam lah buat di TV lepas tu stop ceramah PKP ni baru nak start balik tak tahu lepas ni stop balik dia start dengan stop dua-dua sopah eh. tuan-tuan Tuan-tuan bayangkan kalau saya ceramah di Padang. Di stadium. Kehadiran 5 sampai 15, 20 ribu orang. Tuan-tuan nak expect apa? Kalau kita ceramah di dalam stadium. Misalnya saya pergi ke Singapura. Stadium uh, Insun. Tempat depan main AAF Suzuki baru ni. Tempat tu saya ceramah tu. Di stadium tu. Stadium tu saya ceramah tu. Bila saya pergi Singapura. Atas stand tu penuh orang di padang penuh orang punya hebat orang Singapura ni tuan-tuan nak bayang apa kalau saya ceramah di situ dengan budak dengan orang tua dengan bersesak dengan panah dengan bunyi kereta dengan ramainya manusia boleh tak saya ceramah tuan-tuan mengikut pandangan kita Islam mengajar kepada kita agak-agak mereka -agak tu tidur ke balik ke apa Masa itu saya tak boleh nak buka syarah macam ni lah. Tak boleh lah. Masa tu saya jadi saya kena jadi penghibur untuk dia orang. Saya kena baca ayat Quran, saya kena baca hadis, saya kena menyanyi, saya kena gurau, saya kena melawak dengan depa, saya kena serius. Supaya dua jam depa duduk dengan saya tu depa tak terasa. Budak tak teriak, yang isak okok pun tak jadi isak okok, yang nak balik pun tak jadi nak balik. Dua jam depa tunggu stay. Itu cara kalau kita nak berhadapan dengan orang yang ramai-ramai di padang ni. Yang duduk dalam gelap duduk atas motor, yang duduk dengar dalam kereta mu ada, yang duduk dengar dalam van, yang duduk atas pokok, yang bawa kerusi, yang tidur atas lantai, yang duduk atas padang, yang mari pula bukan Islam, yang mari pula yang tak tutup aurat tu, tuan-tuan pergi ke Sabah tu, saya pergi ke Tawau, 30-40 ribu orang tuan-tuan di padang bandaran ni. Nak cakap apa ni? Penuh melanyut ke hujung ni. Saya kena gunakan energi yang lain. Benda yang memudahkan mereka faham. Yang memudahkan mereka dapat. Saya tak boleh nak bawa mengikut pendapat. Syafi'i berpendapat bahawa benda itu adalah haram. Tetapi bagi pendapat Hanbali, Hanbali mengatakan pula. Sebab bila nak selesai ni? Hanbali kata macam ni. Ibnu Taimiyah kata lagu ni. Tapi pendapatnya dibantah pula oleh At-Tabari. At-Tabari dibantah pula pendapat. Sampai bila nak bantah ni? Ini bukan kuliah. Sebab tu kalau kau nak cerita bab-bab yang dalil macam tu, kau pergi buka kuliah tu. Buka kuliah, duduk dalam bilik ekon, ada kursi, ada kitab, ada semua. Ha, buka. Masing-masing ada kitab, buka dalil. Ni cerita dia. Orang yang duduk cerita masalah dalil ni, mereka tak mengajak orang ramai-ramai. Tuan. -ramai. tuan dia tak mengajak orang hak mari ni bawa usung, bawa kain, bawa tikak main mengaji ni. Tuan-tuan pi ke Sabah tu, pi ke Sarawak. Sekali dia pun mai tuan-tuan naik pick up. Daripada mana ni? Saya mai nak pi tu dengan sawit sepanjang jalan, naik bot, naik feri pula. Boya nampak ni. Saya kata dalam hati saya, ada orang ke puak-puak -pok ni ni? Punya senyum sepi ni, tak ada orang ke? Tapi hati saya kata insya-Allah kalau tak ada orang takkan depa panggil aku. Siapa nak dengar ceramah kalau tak ada orang? Mai belah kita pula ramainya orang dekat jalan, mai masjid tak ada orang. Tu pelik kan tak? Yang tempat depa pula tak ada orang. Mai ceramah tuan-tuan, mai mana ni? Dia terbit sungguh. Nuhak pada dalam manu, hak pada dalam ni terbit semua sekali. Subhanallah. Naik lori pick up tuan-tuan penuh kat belakang hilang... Hak sewa van lagi, lampu kan dia dah. Puak-puak ni kalau tuan-tuan nak mengajar apa kat dia Tuan-tuan nak mengajar apa kat dia Depa nak sesuatu benda yang segar. Yang mudah bagi depa faham, yang boleh depa amalkan, yang boleh depa ikut. Maka kita ajar untuk depa. Tapi untuk hak mengaji, hak betul-betul yang -betul ni tuan-tuan yang kena betul-betul nak bahaskan ilmu tak boleh di situ sebab saat lagi mereka duduk tengok jam mereka gaduh nak balik ni nak jumpa balik Ustaz Kazim ni bila ni tak jumpa dah kali ni kali jumpa dah bukan senang nak mari ni Sabah Sarawak nu. sebab tu kita ajar cara macam ni tapi untuk pengajian yang berkitab pengajian yang perlukan dalil ni menurut pendapat yang ni menurut pendapat ambil keputusan yang ada tempat dia di mana di universiti Tempat dia di mana? Di madrasah. Tempat dia di mana? Pada orang yang mengaji tetap. Yang tu. Sebab tu kita baca hadis ni. Nah dia sebut, nak mengajar orang, kena tengok dengan siapa yang kamu ajak. Sesuai untuk ilmu dia, ni dia ilmu dia. Sesuai untuk orang ni, ni dia ilmu dia. Macam tuan-tuan tengok dalam TV, Forum Perdana Ehwa Islam. Satu ahli panel, tiga minit je. Ya. Tuan-tuan nak expect apa tiga minit? Apalah hurayat pun tak ada, dalil apa tak ada. Dua minit, lima puluh saat. Tuh. Dia punya manager floor Apa ni? Apa? Pengurus pentas. Dah buat syarat soponti. Baru tiga minit. Nak cakap apa? Sebab tu... Bila kita bercakap dalam forum perdana ehwal Islam, kita kena cakap zap sekali. Fakta sekali. Pak saya apa? Pak saya masa dia tiga minit yang ini, tiga minit yang ini, tiga minit alim moderator, sepuluh minit, kita berehat seketika, kita jumpa selepas ini. Jangan ke mana-mana. Udah. Tapi orang tak faham. Oh, dia kata apa? Orang alim pendek cakap. Nah, hang tak jadi. Kok nak rasa panjang sikit, saya dapat slot kalau dah jodoh setengah jam. Setengah jam kalau dah jodoh, cerita buat keluarga. Tak apa. Dah orang komplain pula, tengah maghrib, duduk siapa ni orang maya maghrib kalau jodoh-jodoh apa ni kalau dah bodoh astagfirullahalazim dia tak tahu hak Sabah Sarawak ni pukul 6 masuk maghrib lah tuan-tuan pergi Sabah Sarawak maghrib kurang apa mereka target Sabah, Sarawak, Brunei. Sebab tu mereka siar tujuh setengah. Sana dah habis maghrib lah. Kita baru nak start. Mereka target sana. Sebab tu kalau dah jodoh di Brunei, di Sabah, Sarawak tu cukup laku. Tuan. Sebab siapa? Mereka tak ada kerja apa dah. Sementara nak tunggu berita. Tengok yang tu. Itu nama dia teknik pemasaran. Kalau kita menggunakan teknik pemasaran yang betul, cara yang betul dalam kita nak mengajar, insya Allah orang suka dengan teknik pengajaran kita kena bijak ni hak mengajak ni tuan-tuan ni hak kena kuliah maghrib ni kena bijak macam mana nak tarik orang sebab tu kalau kita ceramah Empat orang yang main jangan duk marah pada orang yang main 4 ribu saya main empat orang dia main 4 ribu ni apa ni saya ni mengaji di Mesir ni ah oh, sudah memanglah tuan mengaji di Mesir tapi tuan nak baca tu lambat nak je habis jadi janganlah kita duk marahkan orang sebab tu Nabi ajak dah. Nabi ajak pada kita mengajar mengikut ahlinya. Jadi kalau kita pi, ustaz, ustaz pi ceramah dekat budak tadika, pi. Tu macam mana ustaz boleh cakap dengan budak tadika? Kita jadi tadika. Okey adik-adik, ha, buat tangan macam ustaz. Pakak buat semua. Okey, macam ni. Satu, sa pakak buat satu, sa tadika. Saya sayang Allah dua dua. Itu budak tadika. Jangan pergi masjid. Tok Imam, satu zat ya Imam. Jadi bodoh Tok Imam. Jadi mengajaklah orang mengikut kepada keahlian mereka. Baik, hadis yang keserusnya. Afatuddin <ad> Salasa. Faqihu fajir wa imamun jair wa mujtahidun jahilun penyakit bagi agama ni ada tiga afatul din bukan afatul lazi pula tengok betul-betul tu setiap tu kelabu afatul din penyakit agama ni ada tiga salah tak faqihun fajir alim tapi jahat tu penyakit agama kita harap dia lah alim dia lah cerita hak betul dia pula pergi ajak orang buat jahat patut dia lah mempertahankan sunnah Nabi dia pula mengalaikan orang ikut orang bantah sunnah Nabi dua wa imamun jairun pemimpin yang zalim patut dia jaga rakyat dia pula pergi cocok macam-macam kita kata setangguh lalu kaji lalu tak apa hak lima tahun pun kena ah sudah tuan-tuan tak kaji habis ke dulu cek dulu kaji dulu hmm, dia kata tak aku suka dia yang ketiga apa dia wa mujtahidun jahil orang yang jahil tapi mengaku mujtahid ada tiga penyakit yang Nabi sebut penyakit yang merosakkan agama kita nombor satu orang alim tapi jahat yang Nabi sebut dalam hadis min andihim takhrujul fitnah wa fihim ta'ud daripada mereka lah timbulnya fitnah dan fitnah itu akan kembali pada mereka Nabi sebut di akhir zaman yang paling jahat siapa dia? bukan Isa Dadah Nabi kata manusia yang paling jahat yang duduk bawah langit ni siapa? uhum, syari man tahta adi ulama'-ulama' mereka adalah yang paling jahat sekali yang duduk di bawah langit bayangkan saya tak mau tuan-tuan sebab tu saya saya tak ulama tak apa saya tok gurau tak apa Nabi kata hak paling jahat dekat-dekat kiamat ni ulama daripada mereka lah mengeluarkan fitnah dan fitnah tu balik pada mereka nombor dua kata Nabi wa imamun jair pemimpin yang zalim yang ketiga kata Nabi wa mujtahidun jahil Orang yang jahil yang mengaku dia adalah mujtahid, dia boleh buat keluar hukum. Saya tak boleh buat keluar hukum. Saya membacakan hukum. Ustaz, apa hukum yang ni? Mengikut pendapat mazhab Syafi'i, hukum dia yang ni. Yang tu ya saya boleh buat. Saya tak boleh nak buat keluar hukum saya. Kalau kita melihat kepada hang siapa nak melihat-melihat kepada siapa? Sebab tu kita perlukan kepada ulama'. Sebab kita tak taraf kepada mujtahid. Tapi hari ni orang dengan beraninya, saya tak mau ikut mazhab. Saya nak direct dengan Nabi. Allahu Akbar. Dan zaman Nabi dulu ustaz, dia tak ada, dia tak ada ulama mazhab. Kenapa hari ini ada mazhab? Saya nak ikut Nabi. Oh. Dahsyat. Tuan-tuan jumpa ada orang macam ni? Jumpa. Saya pun jumpa. Mai hantar surat berjela. Hantar mesej berjela. Satu hari saya ni rajin. Saya kata kat PA saya, invite dia mai. Jumpa saya katanya nyemang-nyemang minum kopi. Dia mai oh, tuan-tuan. Dia kata saya tak mau ikut mazhab ni. Apa apa Syafi'i ni mai mana? Saya kata macam ni lah. Jadi abang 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 nak buat apa? Saya nak ikut Nabi terus direct pada Nabi kita pi terus straight to the point. Fuh. Abang baca Quran. Baca. Abang belajar dah baca Quran. Belajar. Belajar dengan siapa? Ah ustazah lo, tahun kecil dulu lah ustazah tu masuk kafar mengaji dengan kafar. Tak direct dengan Nabi. Pi ya, direct dengan Nabi pi pi Madinah duk. Di... Kau siapa nak cari ustaz pula? Kau siapa nak cari ustaz pula? Ustazah tu dia mengajar abang tu, dia mengaji dengan siapa? Sebelum dia mengajar abang, dia mesti mengaji dulu. Dia mengaji dengan tok guru dia. Tok guru dia mengaji dengan siapa? Tok guru dia, tok guru dia, tok guru, tok guru, tok guru, tok guru, guru, atas tok guru, last sekali pi ke Nabi. Bukanlah sekali dia fikir setan. Apa faham tak? Abang mengaji-mengaji pekah ni, mengaji dengan siapa? Ustaz Anu, Ustaz Anu, Ustaz Anu, last sekali, dia pergi pada siapa? Imam Syafi'i. Imam Syafi'i pergi pada siapa? Pergi pada Imam Malik. Imam Malik pergi pada siapa? Pergi pada sahabat Nabi. Sahabat Nabi tu pergi pada siapa? Pergi pada Nabi. Dia bukan pergi ke Iblis. Yang abang tak nak ikut sahabat ni, tak nak ikut ulama' ni, siapa? Yang nak buat patua sendiri ni, siapa? Siapa? Kita tak layak. Kadang-kadang kasi -kadang, -kadang ini penin. Pelik-pelik zaman-zaman pelik, sekarang ni tuan-tuan. Kamera depan mata. Mikrofon depan muka. Dia boleh cakap sendiri dia. Mengikut apa yang dia nak cakap. Maka keluarlah kenyataan yang hari ini Yang bukan-bukan. Ajaran yang bukan-bukan. Pasal apa? Pasal kita duduk baca ni. Jahil tapi mengaku pandai jahilun wa mujtahidun jahil dia rasa dia mujtahid pada hadiah jahil baik ayatul munafik salas tanda-tanda munafik itu tiga iza haddasa kazaba wa iza wa'ada akhlafa wa iza tumina khana rawahu syaykhani an abi hurairah alamat munafik tanda munafik itu tiga bercakap ketika berdusta ketika bercerita ber, bercakap dua mungkir janji apabila dia berjanji tiga khianat apabila diberi amanah yang ni saya tak nak urai tuan-tuan dah baca sudah kecil ya hadis ni baik yang terakhir malam ni yang keenam ayatul izz wa qulil hamdulillah allazi lam yattakhiz walada wa lam yakullahu syarikun fil mulk walam yakul lahu waliyyun min adh-dhulli wa kabbirhu takbira wa rawahu al-imam Ahmad baik apakah dia ayat yang menunjukkan kemuliaan Allah ayat dia ialah alhamdulillahillazi lam yattakhiz walada wa lam yakul syarikun fil mulk wa lam yakul lahu waliyyun min adh-dhull wa kabbirhu takbira dan katakanlah segala puji hanyalah bagi Allah yang tidak mempunyai anak dan tidak mempunyai sekutu dalam kerajaannya dan dia bukan pula hina yang memerlukan penolong dan agungkanlah dia dengan pengagungan yang sebesar-besarnya tuan-tuan boleh ambil daripada mana ni tuan-tuan boleh ambil daripada surah al-isra ayat yang ke-111 baca ayat ni selalu doa kita baca yang ni baca selalu insya-Allah Allah taala berikan kemuliaan kepada kita, Allah berikan kebaikan dengan kita. Ayat dia senang aja. Alhamdulillahillazi lam yattakhiz walada wa lam yakul lahu fil mulk wa lam yakul lahu waliyuy minadhul wa kabbirhu takbira. Surah Al-Isra ayat 111. Jadikan sebagai permulaan kita, percakapan kita mudah-mudahan ada kebaikan. Insyaallah kita sambung lagi pada kuliah yang akan datang. Saya minta maaf jika terkasar bahasa. Subhanakallah wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atuubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asq innal insana lafi khus illa alladhina amanu wa amilussalihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، اللهم إنا نجعلك في نهور أعدائنا ونعوذ بك من شرورهم، اللهم بدد شملهم وفرق جمعهم وشتت كلمتهم وزلزل أقدامهم وسلط عليهم كلبا من كلابك يا قحار جبر يا منتقم. Allahumma ya munzilal al-kitab wa ya mujri al-sahab wa ya hazim al-ahzab ihzimhum wa ansurna alaihim walhamdulillahi rabbil al alamin saya minta maaf jika terkasar bahasa wa billahi taufiq wal hidayah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh